Okay, selamat datang semuanya. Hari ni Jemai nak main Fly FF. Yang ni game lama dah, tapi Jemai baru nak try. Yang ni karakter Jemai. Dan hari ni kita create orang baru. Okay, kita pilih kelas dia, karakter jenis apa, animal, sidekeeper, boleh build poster macam-macam lah. Okay, lepas tu karakter dulu ni Jemai pilih ranger kemana. Dan hari ni kita nak try boleh ok, nampak tu dah nice, tu dah ok. Hai, oh ni perempuan lelaki, ok. Oh, kalau tekan sini dia terus pilih, kalau kat sini kita boleh pilih sendiri. Ok, wow, nanti lah pilih muka, pilih rambut, kepala dia. Ada Power Rangers. Okey, wow, kita pilih, wow, Darth Vader. Nice. Okey, itu suit kita pakai yang mana cantik. Anime style, sebab tu dia orang dia macam kecil-kecil gitu, cuma tu. Okey. Dan untuk control kita ada WASD keyboard, ataupun kita boleh tekan kat dengan mouse jalan. Jadi dua kali kita ada binatang, kita ada anjing. Okey, nampak tu anjing. So ini ada apa yang boleh terbang? Jangan cuma tunjuk. Kita di sini satu. Kita di dua. Okay, ini A1. Oh, kalau ada pet tak boleh terbang. Okay, jeng kita kat sini. Okay, kita buff. Tu kita terbang. Kita pergi fight. Oh lama. Okey. Jatuh macam tu je. Okay, ni agak kurang. Nice. Penya ni duit dia. Ha, ni duit dapat 50,000. Okey, dapat dah. Ini penjahat ni level 1 yang paling senang. Okey. Kalau kita buka anjing ni, okey, nanti dia kutip ni. Malah dia akan kutip sendiri. Eh, kita serang. Tu, dia kutip. Nampak tak? Nice. Cantik. Okay. Wow, nice. Okay, tu ada orang. Bagi ni online, jadi korang boleh jumpa kawan-kawan, main dengan kawan-kawan, jalan-jalan sekali. Memang best lah. Okay, tu saja untuk hari ni. Jumai nak tunjuk game baru. So, lepas ni Jumai akan tunjuk game lain lagi. Ini free, korang boleh download. Nanti jom main, bagi link dekat bawah ni, nanti korang pergi. Okay, nice. Okay, mana nak babai yang sekejap eh. Dia ada babai tak? Come on, sirap. Mana? Siap. Ha ha ha.
Nak lawak tu. Alamak, okay. Peace.